Ya, dia tak kisah. Dia boleh buat macam-macam. Orang kafir mati, dia boleh ucap al-Fatihah. Bayangkan. Kan, sebab dia rasa orang kafir yang bukan Islam sama je. Kan, dah ada pun disebut almarhum. Orang tu kafir, dia mati, sebut almarhum. Almarhum ni maksudnya jenazah yang dirahmati oleh Allah. Kan, siap baca al-Fatihah. Siap baca al-Fatihah. Mana boleh baca al-Fatihah? Kita ucap takziah tak apa, sebut innalillah boleh. Tapi baca Fatihah mana boleh? Baca Fatihah tak boleh. Maka dari Nabi walladzina amanu ayastaghfiru lil musyrikin walau kanu ulul qurba. Tidak boleh bagi Nabi dan tidak boleh bagi orang beriman untuk meminta ampun kepada daripada terhadap orang-orang musyrik walaupun mereka itu adalah ahli keluarga. Walaupun mereka ahli keluarga. Nabi pernah sebut dalam satu hadis, kerana sayangnya Nabi kepada Abu Talib, Nabi kata apa? Kan Nabi kata apa kepada Abu Talib? Dia kata, "Sa'astaghfiru laka rabbi ma lam unha anhu." Aku akan minta ampun terhadap Allah SWT, kepada Allah SWT terhadap kamu, Abu Talib. Kan selama mana aku tidak dilarang. Terus turun ayat tadi yang saya bacakan tadi. Kan? Maknanya Nabi sendiri tidak dibenarkan untuk minta ampun. Abu Talib kalau nak minta ampun, dia minta ampun sendiri. Nabi sendiri tak boleh minta ampun untuk Abu Talib atas jenayah syirik. Sebab syirik ini adalah merupakan satu jenayah paling besar. Allah boleh ampunkan dosa lain, tapi takkan ampunkan dosa syirik. Innallaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Allah tidak akan mengampunkan dosa syirik dan Allah boleh ampunkan dosa yang lain kepada siapa saja yang dikehendaki. Jadi orang bukan Islam bila mati, kan macam mana kita boleh kata al-Fatihah? Tapi kau pernah liberal apa dia kata? Pagi, kan pagi pukul 7 pagi dah ada al-Fatihah. Al-Fatihah. Kemudian ada lagi seorang ustazah. Tahu tak saya sebut? Ustazah di satu taman ni dia hantar mesej kepada orang taman dia, dia ajak baca Yasin. Punyalah keliru dalam isu kufur dan juga iman. Macam mana dia boleh anjurkan baca Yasin? Taklah jadi. Tapi dia boleh terfikir untuk baca Yasin. Lepas tu daripada pagi sampai ke petang, sampai ke malam, sampai beberapa hari. Kan orang tulis apa? Rip. Kan rest in peace. Itu sebenarnya adalah merupakan ucapan rahmat. Kan yang tidak dibenarkan. Kita ucap innalillah boleh. Ucap takziah boleh. Kan? Tapi lebih daripada itu tidak boleh. Kan? Sebab Allah SWT murka dengan kemurkaan yang sungguh-sungguh terhadap orang yang syirik. Ya? Tapi oleh kerana neraca ni dah habis. Kan? Golongan liberal ni dia bantai semua neraca. Akhirnya orang menjadi keliru. Kan? Orang jadi keliru. Sampai ada orang tulis dalam Facebook dia. Dia tulis apa? Dalam Twitter ke dalam Facebook dia tulis apa? Kalau aku Tuhan, aku masukkan dia dalam syurga. Tapi aku bukan Tuhan. Tapi macam mana dia boleh cakap macam tu? Macam mana dia boleh cakap macam tu? Maknanya punya lagu serabut dalam isu-isu kufur dan juga iman disebabkan oleh kerana apa? Kan disebabkan oleh kerana kekeliruan yang dibawa oleh kumpulan liberal. Dia